Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Bertemu lagi di siri video di channel YouTube Sehadimi. Tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan bagaimana untuk add event di kalender di eBus. Pada siri video yang lepas, saya ada berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan, saya menggunakan kalender dalam pengurusan kos saya. So, untuk pada hari ini, saya ingin berkongsi lagi bagaimana saya add event pada kalender tersebut. Jom kita saksikan. Tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa, pergi kepada Google Chrome terlebih dahulu. Buka ebus.ilkkmsb.ed.my. Log in ke akaun tuan-tuan dan puan-puan. Masukkan nama dan password yang betul. Kemudian tekan log in. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah paparan utama bagi eBus ILKKM-SB. So, pergi ke sidebar di sebelah kiri anda. Dan pada hari ini, saya ingin membuat contoh di kelas saya 2022. Okay, ini adalah paparan utama kelas saya di mana saya bertindak sebagai teacher. Okay, saya telah add kalender di bahagian paling bawah jika menggunakan telefon bimbit, dan jika tuan-tuan puan-puan menggunakan laptop atau komputer, dia akan berada di sebelah kanan. Okey, ini adalah kalender yang saya telah add di dalam kos saya. So, saya nak add event apakah yang akan berlaku di dalam kalender ini. So, apa perlu tuan-tuan puan-puan buat? Pergi ke bahagian sidebar di sebelah kiri dan kemudian pilih kalender. Tuan-tuan dan puan-puan, ini tuan-tuan boleh lihat ada terdapat kalender bagi bulan Julai 2021. Okey, untuk menggunakan event, saya sedangkan pilih tarikh yang bersesuaian. Contohnya, saya pilih 15 hari bulan Julai, tekan 15 dan masukkan event tersebut. Kuliah 2. Okey. Pastikan tarikh, pastikan jam yang betul. Kuliah biasanya saya bermula jam 2 petang. Okey. Kemudian pilih kos yang betul. Ia automatically kos berada yang kita pilih tadi. Kemudian tekan show more untuk lebih lagi. Masukkan description jika perlu, location jika perlu, dan saya sentiasa menggunakan duration in minute. Saya tekan duration in minute, dan biasa kelas kuliah saya adalah sama 2 jam, bermakna 120 minit. Kemudian tekan save. Okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat pada 15 hari bulan tadi, event telah di-createkan. Okey, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana tuan-tuan dan puan-puan ingin menghubungkan kalender di eBus dengan Google Kalender tuan-tuan dan puan-puan? Okey, caranya senang saja. Tuan-tuan dan puan-puan, tekan export kalender. Kemudian pilih all event. Kemudian pilih custom range this month ataupun mengikut kesesuaian tuan-tuan dan puan-puan. Saya pilih this month, kemudian tekan export. Okey, dia akan download dan simpan di dalam komputer tuan-tuan dan puan-puan. Seterusnya, kita akan pergi kepada Google Calendar tuan-tuan dan puan-puan. Okey, buka tab baru. Okey, kemudian untuk tuan-tuan, jika tuan-tuan menggunakan telefon bimbit, tuan-tuan perlu pergi kepada sidebar terlebih dahulu. Okey, pergi ke bahagian setting terlebih dahulu, kemudian pilih desktop site. Okey, kemudian tekan Google Calendar. Okey, Google Calendar. Paparan sebegini akan keluar. Okey. Pilih Google Calendar dan pilih Chrome. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, inilah contoh Google Calendar saya. Okey, untuk addkan kalender daripada eBus kepada Google Calendar kita, kita tekan Others Calendar di bahagian bawah, tekan tambah dan tekan import.
Dekat bahagian import, kita select file yang kita telah download sebentar tadi. Kita pilih file berkenaan, pilih file, dan file biasanya di bahagian atas sekali, pilih file berkenaan dan kemudian tekan import dan tekan OK. Ok, tuan-tuan puan-puan, bolehlah membuat semakan. Tuan-tuan puan-puan boleh lihat kuliah 2 tadi telah berada di dalam Google Calendar kita. So, itulah cara bagaimana kita nak mensinkronaskan kalender di eBest dengan Google Calendar di telefon kita bagi memudahkan kita kerja-kerja kita nak manage kita punya kelas. So, itu saja untuk perkongsian pada petang ini. Semoga bermanfaat. Saya jemput anda untuk tuan-tuan dan puan-puan untuk subscribe channel YouTube saya. Subscribe channel di YouTube adalah percuma. Terima kasih. Jumpa lagi di sini video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.